Salam kawan-kawan, saya ucapkan terima kasih kerana sudi datang ke channel ini dan saya harap channel ini sentiasa memberi sedikit manfaat kepada kita dan saya harap juga kawan-kawan di luar sana sihat ya. Sambil-sambil duduk di rumah kita menontonlah apa yang saya katakan ini. Saya harap benda ini ada sedikit manfaat ya kawan-kawan. Hanya sedikit pencerahan yaitu berkenaan dengan kaki bodek dan kaki ampu. Dan dia berjangkit kepada rasuah. So saya harap kawan-kawan faham ya. Walaupun saya tidak dapat nak huraikan secara terperinci kerana video ini mungkin agak pendek, tetapi saya harap dapat sekadar saya shortcut dan meringkaskan dia supaya kita faham semua. Kita lihat ya, saya ambil ini daripada konteks politik kita ya, bukan saya ambil daripada konteks luar lain. Jadi apa yang berlaku di dalam konteks politik, apa yang kita lihat hari ini, inilah yang menyusahkan rakyat dan menyusahkan pemerintahan negara kita disebabkan kaki bodek. Ini sudah berlaku bukan setahun dua, mungkin sejak adanya politik ataupun mungkin sebelum politik tertubuhnya kerajaan kita ini memang sudah ada benda ini berlaku. Ini tidak dapat disangkal lagi. Tetapi saya hanya masuk ke dalam konteks politik dunia moden yang kita sudah nak pergi jauh ini, sudah pun tahun 2020, jadi patutnya kita ubahlah cara ini sudah. Tetapi benda ini masih berlaku sampai ke hari ini. Dan kalau kawan-kawan sendiri pun lihat, inilah yang berlaku di dalam kementerian kerajaan kita, di dalam government kita, di dalam tampuk pemerintahan kerajaan. Ini semuanya berlaku, bodek dan kaki ampu ini. Mungkin kawan-kawan semua pun pernah merasa apa sakitnya orang bodek dan kaki ampu ini buat untuk menjatuhkan kita. Tapi kita hanya mampu berdoa saja, tidak boleh buat apa-apa. Tapi ini hakikat. Kalau kita lihat ya, orang yang kaki bodek ini sebenarnya dia tidak boleh buat kerja. Inilah yang menyusahkan kerjaan kita. Saya nak pergi ke part dia ya, awal ceritanya bodek ini. Kalau kita lihat bodek ini, dia daripada dua sisi. Satu, dia punya lawan dan diri dia. Tujuan dia untuk mengejar satu nih. Mungkin jawatan, mungkin apa-apalah yang penting di sini. Senang ceritanya jawatan lah yang dia kejar di sini. Oke? Lawan dia mungkin ada A, B, C, D, F, G. Tetapi saya tidak sebut itu. Saya cuma sebut A dan B. Dua sisi. Oke? Antara dia dan lawannya. Yang akan berlaku, dia mungkin dengan perseorangan ataupun dengan grup. Tapi dalam konteks politik biasanya dia akan pakai grup. Dia jarang perseorangan. Untuk mereka nak naik ini tadi, mereka buatlah apa yang perlu untuk naik ke atas. Di atas ini, sebelum mereka nak naik ke sini ini, harus ada satu orang di tengah sini penghalangnya. Penghalangnya ini senang kita nak kata itulah bos. Bos ini tak kira lah mau dia menteri ke, mau dia apa ke, tetapi pokoknya bos, kita bahasanya bos, oke? Nah, penghalangnya adalah bos ini tadi, untuk dia nak bergerak ke sini. Karena yang nak menilaikan dia tadi adalah bos di tengah ini. Jadi, mereka terpaksa membuat kelakuan. Kelakuan itulah yang kita panggil bodek, kaki ampu. Mereka yang buat kerja ini, dia cuba menjatuhkan satu di sebelah pihak sini. Pihak B lah senang ceritanya. Pihak B ini sudah jatuh. Pihak A ini yang pengampu ini tadi sudah naik ke atas. Apa yang kita rugi di sini? Pihak B ini tadi yang baik, dia sudah jatuh. Akhirnya kita kerugian satu sumber yang penting, satu aset yang penting untuk negara. Orang ini tadi, orang yang B ini tadi, kadang-kadang diambil oleh negara luar untuk memajukan negara dia, digunakan karena dia pintar. Ini yang berlaku di negara kita. Orang A ini tadi yang naik ke atas ini tadi, dia sudah sampai tujuan nih. Dia tidak tahu nak buat kerja. Kenapa tidak tahu? Karena daripada awal ini cuma otak dia membodek. Tidak semua ilmu dia tahu. Duduk di atas ujung-ujung,
Dia pun pening kepala. Projek ini, patutnya buat ini, buat itu. Dia tidak tahu. Bila tidak tahu, dia tadi naik menggunakan kroni. Kroni ini juga mau hidup. Proyek-proyek yang ada di kementerian ataupun di mana-mana harus dibagi juga kepada kroni-kroni dia untuk hidup. Kalau tidak, buka mulutlah salah satunya ataupun bagai-bagailah. Karena juga kekuatan dia daripada kroni ini tadi untuk dia nak naik. Akhirnya berlakulah di sini. Inilah berlakunya rasuah dan menurun sampai ke bawah. Inilah yang berlaku di Malaysia sampai hari ini. Puncanya daripada itulah bodek. Jadi benda ini susah kita nak rungkaikan dan susah kita nak bendung. Tetapi kita harap benda ini akan berlaku, dia akan datang. Benda ini kita hapuskan. Tidak boleh kita buang sedikit. Tetapi sebagai pemimpin, alangkah baiknya kalau mereka ini boleh menilai, boleh melihat daripada sumber manusia, yaitu human management. Mereka harus betul-betul melihat dari sisi itu supaya benda ini tidak akan berlaku. Budaya bodek ini sangat-sangat menyusahkan orang lain. Siapa yang pernah merasa orang yang kaki bodek ini membuatkan Anda jatuh, Anda seperti rasanya dikhianati. Inilah yang kalau kita lihat. Tetapi orang yang kaki bodek ini pun tidak boleh kemana-mana. Dia akan stuck sampai ke tahap dia. Kerana apa? Dia tidak cukup ilmu. Pusinglah ke kiri ke kanan pun dia tidak akan cukup ilmu naik ke atas tinggi lagi. Kerana dia tidak ada pengetahuan. Tujuannya hanya untuk membodek naik ke satu tempat yang di atas ini tadi. Tetapi tidak boleh sampai ke atas lagi. Dan untuk diri dia tidak berganjak seperti itu juga. Yang akan terjadi hanyalah berlaku rasuah dalam negara. Inilah yang berlaku, ketirisan. Kerana apa? Yang naik semua kaki bodek. Saya tidak mengatakan sebelah pihak mana ya ini. Ini semua overall. Ini kalau kita lihat, mungkin ini satu faktor yang kecil, tetapi impaknya sangat besar. Negara maju pun ada kaki bodek, tetapi tidak seperti yang ada di Malaysia. Kalau kita punya ini, tahapnya parah. Kerana itulah, kalau kita lihat Singapura, ini negara paling dekat ya, kita ambil. Mereka juga ada kaki bodek, tetapi tidak sampai separah kita ini. Dan cara mereka bodek tidak membawa satu kumpulan. Jadi mungkin dia bodek secara perseorangan, dan mereka dah memang ada pengetahuan tujuan mereka untuk bodek secara bersaing. Mereka dua A dan B dia bersaing untuk nak naik, tetapi dua-dua mempunyai ilmu yang bagus, memang mempunyai kekuatan. Tetapi kalau kita punya, dia daripada bidang lain, yang satu ini memang dah bidang dia. Orang yang daripada bidang lain ini boleh naik. Sepatutnya dia ini yang bidang dia ke kementerian ini tadi, memang dia pun sekolahnya pun, kepakaran dia pun ke bidang yang patutnya di kementerian ini tadi. Tidak boleh naik. Inilah yang berlaku. Orang yang tidak sepatutnya pegang ini, orang yang tidak sepatutnya pegang ini. Jadi menyusahkan semua rakyat. Sebenarnya banyak konteks lagi. Sebenarnya kaki bodek ini banyak yang kita nak rungkaikan. Tetapi inilah sebagai contoh sebahagian yang saya boleh ceritakan. Betul-betul menyusahkan kerajaan dan kerajaan kita. Harus ambil tindakan tegas dengan hal-hal ini. Oke kawan-kawan, so saya harap begitulah ceritanya tentang kaki bodek dan kaki ampu ini. Kalau kawan-kawan merasa pernah berada dalam posisi orang yang kaki bodek dan kaki ampu ni, so kawan-kawan tahulah rasanya. Sebetulnya sepertinya dikhianati rasanya.
Oke kawan-kawan, so saya harap benda ini manfaat dan saya harap inilah sedikit yang saya dapat bagikan kepada kawan-kawan hari ini. Oke, thank you.